kami memberikan kesempatan kali ini. Kami ingin mohon juga ajar daripada semua maskot hotel yang ada kat sini. Sebab kami masih tak baru lagi. Rata-rata pasukan juga. Tepuk sikit. Mana-mana boleh kita. Atau kita dengar tu. Rata-rata pasukan yang ada kat sini juga juga semua kawan-kawan yang ayah saya kat bawah tu. Zainal Tau FM. Daripada juri dan pengunjung-pengunjung yang boleh pada hari ini, mohon berhibur dengan sebaik-baik hari ini. Okey. Inilah lagu dan kata kami. Malaysia daripada Malaysia.